Hari ni saya nak buat unboxing. Cuba teka saya beli apa. Online box bukan labu kan. Itik dah sotong. Bila kau ada adult money, atau kau nak beli apa? Kau single pula. Ni. Beli benda ni. Hey. Itu saya tanyalah dekat live tu. Akak, apalah bazir-bazir ni? Warna hijau ada? Saya tanya macam tu. Yelah macam dah besar kan. Juga tahu ada warna apa kan. Subscriber dulu. Ada anak buah kat rumah tu, jangan main sama-sama. Ni untuk korang je. Nanti dia lembat. Masuk bateri, mari kita on. Kata saya ingat sikit. Sini depan. Sedap. Kuat angin. Sedap. Okay, let's go. Party. Jangan gaduh. Dah habis.